Okey, assalamualaikum. Hari ini saya akan berkongsikan cara untuk menggunakan IC bagi mendapatkan maklumat daripada Google Sheet di Data Studio. Okey. Maknanya kita gunakan IC ni untuk dapatkan data di dalam Data Studio. Okey, mula-mula kita klik blank report. Okey, selepas itu kita masukkan, kita pilih Google Sheet yang kita nak guna untuk dapatkan data. Okey, contohnya saya ambil di satu saja. Okey, lepas tu kita add. Okey, sabar, dia memang lambat sikit kadang tu. Okey, lepas tu kita add to report. Add to report. Okey, dah. Sekarang data dah ada. Okay, tunggu dia keluar jap. Okey. Lepas tu benda atau perkara pertama yang kita kena ubah ialah kat sini. Okey, edit data source. Kita nak tukar MyKit tu nombor kad pengenalan kepada text. Okey, kepada text. Biasanya dia akan tukar kepada nombor. Jadi kita tukar pada teks. Okey, tukar kepada teks. Mana teks? Mana MyKit? Ni MyKit. Okey, yang numbers ni tukar kepada teks. Okey, ni benda yang paling penting. MyKit pada teks, lepas tu klik done. Okey, lepas dah siap. Okey, kita delete je dulu senang cerita. Okey, lepas dah siap delete, kita okey, ada tiga perkara yang perlu kamu, yang kita kena faham. Pertama, add data, add chart, add control. Okey, add data ni untuk kita masukkan data baru. Okey, add chart ni kita gunakan untuk kita masukkan data yang ada dalam Google Sheet. Okey. Add control ni kita nak guna sebagai enjin carian. Ha, ni add control ni dekat mana? Dekat input box. Okey, jadi klik input box. Ha. Lepas tu, okey, kita tukar ni kepada MyKit. Mana MyKit? MyKit. Okay, MyKit. Okay, ABC. Betul. Lepas tu style. Ni benda yang paling penting. Ini mesti fix size. Yang kedua, ini mesti klik in. Ini yang biasa kita lupa ni. In. Pilih in. Lepas tu yang kedua, pilih hidden. Okay, pilih hidden. Baru yang ni dia akan hidden. Okay, itu sahaja. Dua ni je yang paling penting. Okay, mungkin kita nak boleh ubah teks. Kita besarkan teks sikit. Kita buat 24. Lepas tu tulisan ini semua okey, kotak kita kena buat kotak ada warna, kita letaklah warna nak buat warna biru boleh, biru muda boleh lah. Okey, lepas tu kemudian teks kita nak warna putih, boleh nampak sikit. Okey. Dah okey kot, okeylah. Okey, selepas tu dah siap untuk bahagian add control. Okey, ini untuk kita masukkan IC. Okey, sini boleh kita nak. Okey, yang ni pula kita nak sebagai penerangan boleh. Kita ini saja untuk tag tambahan je. Contohnya okey, nombor IC, nombor MyKit. MyKit. Okey. Ini untuk ini sebagai apa? Kita bagi sebagai tulisan lah. Tulisan boleh. Untuk tulisan je. Untuk makluman. Ini tak ada apa data pun. Ini cuma untuk masukkan teks saja. Okey, ini untuk masukkan teks saja. Okay, lepas tu kita masukkan yang kedua ialah add chart. Okey, add chart ni yang kedua penting untuk kita masukkan data. Maknanya dari IC ni dia akan baca data kat sini. Jadi data apa yang kita nak baca? Okey, kat sini dah kita kena buat. Okey, pertama sekali kita nak baca apa kita nak baca, TP kan, TP lo, TP BM, BM mana BM, TP BM. Okey, kita nak baca TP BM. Okey, BM. Inilah tempat yang kita nak
pilih-pilih tu, pilih-pilih apa data yang kita nak keluarkan. Okey. PN lepas tu yang red count kita nak buang. Okey, row per page kita nak jadikan satu. Lepas tu apa lagi? Sini ah tak adalah. Lepas tu pergi dekat style. Okey, dekat sini kita nak one header. Lepas tu row number kita tak nak. Lepas satu lagi show page ignition yang ni, show page ignition ni ya, pun kita tak nak. Lepas tu tu je lah. Okey, dah rasanya lebih kot. Okey, lepas tu kita nak center tak jalan kot. Okey, lepas tu text label kita nak besarkan sikit, 24. Besar sangat 24 ni, terkecil sikit lah. 20 bagi contoh, ini contoh je. Okey, lepas tu kita cut tarik. Okey, dah siap satu kotak. Ini ialah kotak apa? Ini ialah kotak TP. Jadi kat sini kita boleh lah tambah. Ini dah ada kan. Kita ambil ni. Oh, ini kita buat kotak ke ni. Baik, mana? Okey, yang ni kita buat background. Okey, yang ni copy, Ctrl C. Okey, Ctrl V. Okey, sini ini kotak-kotak je ni, tak ada apa pun. Okey, cuma nak terang, nak bagi nampak je. Okey. Sini ialah dikatakan ni BN. Okey, sini ialah BN. Okey. Ctrl C, Ctrl V. Okey, ini subjek. Ini subjek. Ini semua teks saja eh. Okey, Ctrl C, Ctrl V. Ini TP. Okey, ini TP. Okey, lepas tu sini tak TP lah. Lepas tu pergi. Okey, dah. Okey, sekarang ni okay, daripada kotak ni pun kita copy je nanti. Okey, ni kita pun kita boleh buat box lah. Kita buat ni background supaya senang kita tarik. Okey. Okey, lepas tu Ctrl C, Ctrl V. Ha, kita pakai yang sama je senang. Dah siap satu ni, senang lah. Kita cuma control paste, control paste je saja. Okey. Yang ni tadi yang ni BM, huraian pula, huraian. Ini TP, huraian TP BM. Ha ni, BM huraian dia, ni huraian dia. Okey, lepas tu ulasan guru, control B, ulasan guru pula. Okay, ulasan guru letak tepi ni. Ulasan guru tepi ni. Ni lari ya. Okey, ulasan guru. Kita jarak sikit. Okey, ulasan guru. Ulasan guru, okay, data kita kena tukar, kita tukar kepada ulasan guru. Ulasan guru apa? U bawah U UBM, UBM. Okey, ini ulasan guru. Okey. Dah. Lepas tu sini TP, Ctrl C, Ctrl V. Okay. Ini untuk huraian. Okay. Allah, laju lah pula. Okay. Ini huraian. Ini ulasan guru. Okey, nah, jadi kita dah ada satu data yang ringkas lah. Okey, yang sini ni text box, ini dia punya data yang kita nak masukkan. Data ni kita boleh pilih, kita boleh apa? Edit dengan double click je. Kat sini dia akan ada data, data style, data style. Okey. Kita besarkan sikit. Okey, kemudian dah siap ni. Okey, selepas tu kita akan cuba test. Okey, cuba test. Okey, view. View. Kejap, cuba nak ambil nak ambil nombor.
Nombor. Okey, nombor IC dulu. Kita kursi. Okey, lepas tu kita masukkan nice. Kita pergi view, test tengok keluar tak semua ni. Oh, satu lagi lupa. Sini lupa nak start nama. Tak kotak ni. Kotak ni. Oh, tadi pergi view dulu. Pergi view dulu. Ctrl C, Ctrl V. Okay, ini nama murid. Ini nama murid. Nama murid. Ini untuk nama murid. Okay. Ctrl C, Ctrl V. Nama murid. Okay. Jadi sekarang kita nak test. Pergi view. Okay, pergi sini balik. Kita nak ambil murid nombor IC dia. Ctrl C. Ctrl V. Kita enter. Tengok. Oh, silap. Lupa. Nak. Kelasan guru tak ada. Okay. Lupa pula dah. Sini kena tukar. Okay, sini kena tukar kepada ke VM. Ini nama lah. Okay, cari nama murid. Okay, betul. Berarti Alia. Okay, sekarang view balik. Okay, sekarang kita masukkan bosi. Enter. Enter. Okay, awal ni ialah sang guru untuk VM tak ada. Tak ada VM. Jadi dah BN3 mencapai pengetahuan, sang guru 0, tak ada sang guru. Okey, itu saja. Okay, terima kasih.